Perlawanan antara Malaysia dan Vietnam pada tahun 2025 dalam kempen kelayakan Piala Asia 2027 kembali membangkitkan keterujaan peminat bola sepak tanah air. Pertembungan dua seteru tradisi Asia Tenggara ini bukan sekadar soal tiga mata, tetapi maruah, sejarah dan hala tuju sebenar harimau Malaya di bawah projek pembaharuan skuad kebangsaan. Setiap kali Malaysia bertemu Vietnam, Intensitinya sentiasa tinggi kerana kedua-dua pasukan mempunyai falsafah, kekuatan dan pendekatan permainan yang berbeza namun saling menghormati sebagai kuasa utama rantau ini. Malaysia memasuki perlawanan ini dengan keyakinan yang semakin meningkat hasil prestasi positif dalam beberapa perlawanan antarabangsa sebelum ini. Projek pembinaan semula pasukan yang menekankan gabungan pemain tempatan berkualiti dan pemain warisan mula menunjukkan hasil. Tempo permainan Harimau Malaya kini lebih tersusun, disiplin taktikal semakin baik dan keyakinan pemain ketika menguasai bola jelas meningkat. Faktor bermain di hadapan penyokong sendiri juga dilihat sebagai kelebihan besar yang mampu meniup semangat juang luar biasa kepada para pemain. Vietnam pula hadir dengan reputasi sebagai pasukan paling konsisten di Asia Tenggara sejak sedekat lalu. Mereka terkenal dengan permainan berintensiti tinggi pressing agresif dan organisasi pasukan yang sangat kemas. Walaupun beberapa tonggak utama generasi emas mereka mula berusia, Vietnam masih memiliki barisan pemain muda yang bertenaga dan berdisiplin. Mereka juga mempunyai kelebihan dari segi pengalaman di pentas Asia, sesuatu yang sering menjadi pemisah dalam perlawanan penting. Bagi Malaysia, pendekatan taktikal dijangka lebih seimbang berbanding sebelum ini. Tidak lagi hanya bergantung kepada serangan balas, Harimau Malaya kini lebih berani menguasai bola dan membina serangan dari bawah. Ramalan kesebelasan utama Malaysia memperlihatkan gabungan pemain yang bukan sahaja kuat secara fizikal, tetapi juga bijak dari segi taktikal. Di posisi penjaga gol, Malaysia dijangka menurunkan penjaga gol utama yang mempunyai refleks pantas serta ketenangan tinggi, penting untuk menangkis percubaan jarak jauh dan situasi bola mati Vietnam yang sering berbahaya. Di bahagian pertahanan, Malaysia berkemungkinan menggunakan empat bek dengan dua bek tengah yang memiliki keupayaan duel udara dan bacaan permainan yang baik. Vietnam terkenal dengan pergerakan pantas pemain sayap dan larian tanpa bola, maka disiplin pertahanan amat penting. Bek kanan dan kiri Malaysia pula perlu bijak mengimbangi tugas menyerang dan bertahan, kerana ruang di bahagian sisi sering menjadi sasaran utama Vietnam kelekaan walau sesaat boleh mengundang padah bahagian tengah dijangka menjadi medan pertempuran paling sengit Malaysia berkemungkinan menurunkan dua pemain tengah bertahan yang berfungsi mematahkan serangan dan memenangi perebutan bola kedua serta seorang pemain tengah kreatif yang menjadi penghubung antara tengah dan serangan peranan pemain tengah ini amat kritikal kerana Vietnam gemar menekan tinggi memaksa lawan melakukan kesilapan. Jika Malaysia berjaya mengatasi tekanan awal dan mengedarkan bola dengan tenang, peluang untuk mengawal perlawanan akan terbuka luas. Di bahagian serangan, Malaysia dijangka menampilkan penyerang utama yang mempunyai kekuatan fizikal serta kebolehan memegang bola, disokong oleh dua pemain sayap yang pantas dan lincah. Serangan dari bahagian sayap dijangka menjadi senjata utama terutama untuk mengeksploitasi ruang di belakang berksisi Vietnam yang sering naik membantu serangan. Kecekapan membuat keputusan di saat akhir, sama ada untuk melakukan hantaran lintang atau cubaan terus ke gawang, bakal menentukan keberkesanan serangan Malaysia. Vietnam pula dijangka kekal dengan falsafah permainan mereka yang berasaskan. Pergerakan kolektif dan tekanan berpasukan. Mereka gemar memecah rentak lawan dengan hantaran pantas satu sentuhan serta pergerakan tanpa bola yang suka dibaca. Malaysia perlu berhati-hati terhadap transisi pantas Vietnam, terutamanya selepas kehilangan bola di kawasan tengah. Komunikasi antara pemain pertahanan dan tengah menjadi kunci untuk menutup ruang dan mengelakkan situasi satu lawan satu yang berbahaya. Aspek mental juga memainkan peranan besar dalam perlawanan ini. Sejarah pertemuan lalu sering memihak kepada Vietnam dan ini boleh memberi tekanan psikologi kepada pemain Malaysia. Namun, generasi baharu Harimau Malaya dilihat lebih berani dan tidak terlalu dibebani sejarah silam. Sokongan padu penyokong di stadium mampu menjadi faktor pemangkin, mencetuskan aura positif dan keyakinan tambahan kepada pemain untuk beraksi tanpa rasa gentar. Dari segi strategi, Malaysia mungkin akan memilih untuk lebih berhati-hati pada separuh masa pertama, menilai corak permainan Vietnam sebelum meningkatkan tempo pada babak kedua. Penggunaan pemain simpanan yang tepat juga bakal menjadi penentu. Pemain yang memiliki kelajuan dan tenaga segar boleh dimasukkan untuk mengeksploitasi keletihan pemain Vietnam, terutamanya jika perlawanan berlangsung dalam tempo tinggi. Perlawanan ini juga penting dalam konteks kelayakan Piala Asia 2027. Setiap mata sangat bernilai dan keputusan menentang pencabar utama seperti Vietnam boleh menentukan kedudukan kumpulan. Kemenangan bukan sahaja memberikan kelebihan dari segi mata tetapi juga suntikan moral besar untuk perlawanan seterusnya. Sebaliknya, kekalahan boleh menyukarkan laluan dan meningkatkan tekanan dalam baki kempen kelayakan. Secara keseluruhan, pertemuan Malaysia vs Vietnam 2025 dijangka berlangsung sengit, taktikal dan penuh emosi. Ramalan kesebelasan utama Malaysia menunjukkan keseimbangan antara pengalaman dan tenaga muda, manakala Vietnam pula kekal sebagai pasukan yang sukar ditundukkan. Keputusan perlawanan ini bergantung kepada disiplin, keberanian mengambil peluang, serta keupayaan mengawal emosi di saat genting. Jika Malaysia mampu beraksi dengan yakin, berdisiplin dan memanfaatkan sokongan penyokong, tidak mustahil Harimau Malaya mampu mencipta keputusan positif dan membuka lembaran baharu dalam persaingan klasik Asia Tenggara ini.